Timbalan Perdana Menteri New Zealand Winston Peters meluangkan masa mengunjungi Masjid Negara. Ketibaan beliau pada 11 pagi disambut Imam Besar Masjid Negara Ehsan Muhammad Hosni dan sukarelawan pemandu pelancong Islamic Outreach Masjid Atan Akmar. Beliau dan delegasi turut mengunjungi pameran terjemahan Al-Quran yang terdapat dalam masjid berkenaan. Peters memulakan lawatan kerja 4 hari di Malaysia pada Khamis. Sebelum ini, beliau berkesempatan bertemu Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim di Pejabat Perdana Menteri. Peters juga turut menghadiri mesyuarat Menteri Luar yang julung kali diadakan di bawah Perkongsian Strategik New Zealand Malaysia.